Bismillahirrahmanirrahim. Uhayyikum bi tahiyatul Islam tahiyatan tayyibatan mubarakatan min indillah tabaraka wa ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insyaallah pada malam ni kita sambung tadarus dan kuliah Al-Quran 3T kita. Masih baik Quran 3T. Kalau 2T dengan 4T macam minyak Minyak motor pula Alhamdulillah insyaAllah surah 580 Surah Mursalat Surah Mursalat ayat 16 Surah Al-Mursalat Ayat 16 بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين ربنا اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا وحل العقلة من ألسنتنا يفقه أقوالنا اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل واهدنا الصراط المستقيم اللهم زلنا علما وارزقنا فهما اللهم نورنا بنور علمك وأبعدنا النسيان برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له wa man yudlil fala hadiyalah ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharikalah wa anna sayyidana muhammad abduhu wa rasuluhu rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hal ul'qata min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wa qalbi bi haqqi sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam rabbi yassir wa la tamim bil khair amma ba alhamdulillah tuan-tuan yang dimuliakan tuan-tuan guru tuan-tuan dan puan-puan Para jemaah yang dirahmati dikasihi Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah syukur pada Allah Subhanahu wa taala pada malam ni Allah berikan kesempatan keizinan dan Allah berikan kepada kita nikmat di mana Allah Subhanahu wa taala memilih kita di kalangan hamba-hambanya untuk berada dalam sebuah majlis Al-Quran. Alhamdulillah. Banyak dalam hadis-hadis uh, Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menceritakan tentang kelebihan-kelebihan mereka-mereka yang belajar Al-Quran, mereka yang berada dalam majlis-majlis Al-Quran. Kata Nabi khairukum man ta'allamal qur'ana wa 'allamahu sebaik-baik kamu adalah orang yang belajar al-Quran dan mengajarkannya jadi Allah mengiktiraf kelebihan orang yang belajar al-Quran sehingga mana Allah kata yang terbaik ialah orang yang belajar al-Quran dan mengajarkannya kepada manusia dalam hadis yang lain nabi kata apa khair majtama'a qawmun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yattadarusunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakinah wa ghasyiyat-humur rahmah wa haffat-humul malaikah wa zakarahum Allahu fi man indah ilal akhir nabi kata tidak berhimpun satu kumpulan mereka berhimpun di rumah-rumah Allah Subhanahu wa ta'ala ya kitab Allah mereka baca kitab Allah membaca al-Quran wa yatadarasunahu bainahum dan mereka belajar bersama-sama mereka daripada kitab Allah tersebut Melainkan mereka itu, kumpulan itu Allah turunkan ketenangan kepadanya. Ha? Kemudian Allah kirimkan para malaikat menaungi kumpulan-kumpulan Al-Quran. Yang mana kehadiran malaikat mendoakan kebaikan-kebaikan kepada penghuni majlis Al-Quran. Dan juga Allah subhanahu wa ta'ala memuji-muji penghuni-penghuni adapun mereka-mereka yang berada dalam majlis Al-Quran. Di sisi para malaikatnya. Ha? Dan juga mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala dengan kebaikan dan usaha kita ini. Allah mengampunkan dosa-dosa kita insya-Allah. Innal hasanat yuzhibun sayiat Sesungguhnya kebaikan itu dia akan menghapuskan kejahatan-kejahatan. Insya-Allah mudah-mudahan Allah hapuskan dosa kita daripada usaha kita belajar dan menuntut Al-Quran ini insya-Allah. Jadi tuan-tuan pada malam ni kita akan sambung kuliah tadarus Al-Quran kita pada surah Al-Mursalat ayat ke-16. Insya-Allah dia muka surat 580. Betul? <tuh> Baik, kita pergi kepada T yang pertama iaitu tilawah. Insya-Allah seperti biasa, saya akan baca dan tuan-tuan ikut selepas ni insya-Allah. A'udzu billahi minasy rajim. Pecaksия, harap tuan-tuan sudah bersedia. Kita mulakan dengan a'u a'u ha jangan A'ung. a'u ha. sekali lagi. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. بسم الله, بسم الله الرحمن الرحيم الم نهلك الاولين ثم نتبعهم الاخرين كذلك نفعل بالمجرمين seperti mana ayat sebelumnya summa huruf za ujung lidah kita sedikit keluar ha, eh. begitu juga huruf zal kaza za ha, hujung lidah saja kita nampak terkeluar eh. sebab huruf zal ialah huruf hujung lidah yang berada di antara gigi atas dan gigi bawah kaza za ha, jangan kaza za jangan bunyi z kaza كذلك نفعل بالمجرمين ويل يومئذ للمكذبين ah begitu juga kalimah al-mukazzibin jangan mukazzik jangan gitu ya hujung lidah keluarkan sikit wa ilay yawma izil lil mukazzibin alam nakhluk. لَكُمْ مِمَّا إِمَّاهِينَ Kita tengok kalimah نَخُلُقُمْ di situ ada huruf kaf dengan kaf Tapi atas huruf kaf tu dah ada sabdu jadi kita terus masukkan pada huruf kaf. khuluk kum dengung, mim, dengung, ma, baca panjang sekurang kurang empat harkat. Kemudian im, sekali lagi dengung. Baik pada huruf mim, mim tu kita tengok, mim yang pertama nak alam, mim tu yang pertama tu ada tanda mati. Kemudian nah kulukum, kum, mim yang kedua tak ada tanda mati. Kemudian uh, pada mim kalimah ma immahin mim tu pula ada sabdu. Baik kita kenali huruf mim. Mim yang ada tanda mati dibaca jelas. Mim yang ada tanda mati dibaca jelas, tidak dengung. Kemudian mim yang tidak ada tanda mati dan mim yang bersabdu. Ha, dua keadaan mim. Mim yang tak ada tanda mati dan mim yang bersabdu dua keadaan mim ni dibaca dengung. jadi dengan melihat tanda pada huruf mim kita dapat membaca dengan dengan betul. Eh okay. baik masuk ayat seterusnya. Fanj'alnahu fi qorarin makin. ila qadarin ma'lum ha, kalimah qadarin qaf tu huruf yang tebal Q bunyi qa kemudian masuk selepasnya huruf nipis da ha, jangan kita kadang-kadang tebalkan juga huruf yang selepasnya qada qada jangan qada Qo qada qada rim yeah, ya semula ila ha, qadarim ma'lum kalau kita tengok huruf tebal mulut kita kembung sikit q kemudian bila masuk huruf nipis dah kita senyum q da ha, q da nak menebal dan menipiskan huruf ya so, masuk ayat seterusnya فقدرنا فنعم qadirun. Ha, kalimah faqadarna fa huruf istifal q tebal mulut kita kembung fa nipis balik Da tu nipis tapi selepasnya huruf ra yang mati. Ra yang mati sebelumnya huruf berbaris atas maka ra dinamakan ra tafkhim iaitu ra tebal. Macam mana nak tebalkan ra dengan kita kembungkan mulut. Mulut kita kembung. Fa ha. Tetapi masa kita kembung ke ke menebalkan ra jangan tebalkan dal. Dal tu tetap huruf nipis. Yang tebalnya mana? Yang tebalnya huruf ra sahaja. Oh, jangan faqad daw daw dah. Dal tu huruf dar Da faqad dar dar dal. Eh? yang tebalnya pada huruf ra, dal nipis. Faqad dar nam fa ni'mal qadirun. ويل يومئذ للمكذبين الم نجعل الارض كفاتا baik yang pertama alam kita nampak mim tanda mati jangan dengungkan kemudian kalimah selepasnya naj ha jim tu jim mati dinamakan huruf hukumnya qalqalah kol qalqalah kol apa qalqalah kol sughra kenapa sebab huruf qalqalah kol berada di tengah kalimah baik qalqalah kol sughra ni tuan-tuan tambah-tambah huruf jim pula dia nipis je qalqalah kol dia lantunan dia nipis jangan najuk, no najuk. No salah. Naja. Ha, naja. Senyum. Jangan najuk. -ja. Oh, jangan kembungkan mulut. Ni, senyumkan mulut. Alam naja. Ha, ada. Ja. Alam naja alil arba kifata. Semula. Satu, dua, tiga. Ha, ingat Jim tu huruf kol-kolah yang nipis je kol-kolahnya. Ha. Kemudian kol-kolah surah bunyi lantunan dia tu seperti kita sengaja membunyikan e e e seperti macam tu. Alam najah najah macam kita sengaja bunyi je. Ja. Ah ha, gitu. Alam najah alil albaqifa أحياء ah, وأمواتا Kalimah ah huruf h ha, huruf yang di tengah halkum ha, ah, sebab tu masa kita mematikan huruf h ha tu kita tekan tengah halkum kita ah ah terasa Rasa hukum kita ditekan ah disambil kita melepaskan bunyi angin dia ah jangan tahan-tahan lepas ah ya panjang sekurang-kurangnya empat harokat. au masa dengung au muncungkan mulut jangan malu-malu muncung je mulut sebab apa sebab hukum di situ ialah idgham maksud idgham ialah memasukkan memasukkan pada apa masukkan terus pada huruf wau bila masuk huruf waw, waw itu makhrajnya ialah dua bibir yang dimuncungkan di hadapan. Itu makhraj huruf waw, dua bibir yang muncung di hadapan. Jadi masa kita dengung, sambil dengung tu mulut kita muncung, bibir muncung ke hadapan. Ah ya au. Ah ha, muncung, sambil dengung. Wa am wa am wa ta. Mula, satu, dua, tiga ha, Cantik eh? Masa belajar ni Muncungkan je tuan-tuan ha, Kita tengok muncung, ada yang muncung bukan main dia muncungnya. Tak apa masa belajar Tapi masa kita baca biasa-biasa tu janganlah terlebih-lebih sangat ha, Tapi masa nak belajar tak apa Kita nak biasakan mulut kita muncung Senyum dan sebagainya eh? Masuk ayat seterusnya وَجَعَلْنَا فِيهَا رَوَاسِيَ شَامِخَاتٍ وَأَسْقَيْنَاكُم مَّاءً فُرَاتًا Alhamdulillah semua sampai ke destinasi ya. Eh? Alhamdulillah ya tak ada yang curi-curi nampak eh? Ya? Alhamdulillah. Jadi ayat ni kita rasa panjang jadi kita tarik nampak awal-awal. Eh? tengok satu-satu. Wa -satu. ja'al <coughs> tekan sikit na fiha ra bunyi ra wa senyum. Ra wa Siya sha. Sha tu jangan syo". sha. Sha. Sha mi ha mulut kembung sebab huruf kha huruf isti'la kha tiu muncung sambil dengung kenapa di situ kita jumpa baris dua jumpa dengan huruf waw lagi idgham masukkan pada huruf waw syami kha tiu wa as wa as qai nakum panjang am masa dengung am bibir bawah tekan gigi atas itu makhraj huruf fa sebab kita nampak huruf fa selepasnya makhraj huruf fa ialah huruf bibir bawah fa huruf bibir bawah yang menekan gigi atas siapa yang tak ada gigi atas tu tekan dari dunia di langit dia tu siapa yang tak ada gigi lah yang ada gigi itu tekan ah ha hmm. masa tu furata okey Sekali lagi. Sama-sama. Satu, dua, tiga. Ujung-ujung <laughs> tu nyari-nyari ya bunyi dia. Tipis dah bunyi dia. Okey, kita masuk ayat selepasnya Wailo ya maizil lil mukazzibin <Sing> Wailo ya maizil Yaumil taliqu ila maakun bihi Kemudian kita tengok kalimah yang pertama in taliqu. Kenapa baca in? Kenapa bukan un? Kenapa bukan an? Ha, kita akan bagi tahu selepas ni pada ti yang kedua. Kemudian nun tu kita nampak tidak ada tanda mati. Tidak ditulis tanda mati. Nun yang tidak ditulis tanda mati kita baca dengan de, dengung. Ingat tu. Ha, sama macam mim yang tidak ada tanda mati sama dibaca dengung. Il masa il mulut kita dah kembung. Il ha, kembung mulut. Kenapa? Sebab nak masuk pada pada huruf ta ba' oh, murof Jadi masa dengung tu mulut kita dah terangkat mulutnya. Yaa <tuh liku> ila. Ta'liiqu <tuh> baca panjang sebab ada tanda-tanda kening tu. <tuh> ila ma kun kuntum. Tum pun sama juga mim tidak ada tanda mati baca dengung. Kun tum. Dengung. Bihitu kazibun Semula Satu, dua, tiga انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب ثلاثة هلو الثانية ما هو الثانية وجون لده Salasi syu'ab ya. Eh? Hujung syu'ab Abangnya ba ya. Eh? Ayat seterusnya La <tuh> zalilin Wa la yughni Minal lahab إنها ترمي بشرار كالقص إنها ترمي بشرار كالقصر Ha, tengok satu-satu ya. Pertama kalimah taul min ta senyum. Ta bila masuk huruf ra tu berkembang. Taul. Taul. Ha. Huruf ra yang tebal. Ta nipis. Kemudian kalimah BISYA. Sha tu nipis lagi. Ra tu yang tebal. Bisha ra. Ha, tadi dengar macam ra tu ada yang baca bisha ra. Bisha ra ra nipis. Kita nak tebalkan dia. Ra, R O, jangan R A. Bisharorin Bisharorin Dengung Kalqo ko, Kalqasur Kasur ha, eh, Roh tu kita tebalkan Semula Satu, dua, tiga Ha, eh, kalimah yang Huruf tebal berada di antara dua huruf nipis. Sya nipis, ring nipis. Huruf tu tebal. Ha, jadi takut kita nipiskan huruf yang tebal. Jadi hati-hati. Seterusnya. Ka'annahu jimalatun sufru. ويل يومئذ للمكذبين صدق الله العظيم Baik kita pergi pada ti yang kedua iaitu tajwid pada kalimah in taliqu ayat 29 dan ayat 30 ayat 29 dan 30 kalimah in taliqu kalimah itu dimulakan dengan hamzatul wasl hamzah wasl hamzah wasl macam mana nak kenal hamzah wasl hamzah wasl ini dia berada di atas alif eh ha, dia berada di atas alif tengok kalimah Alif tu atas dia nampak macam ada Berudu ha, Macam ada kepala suat Dia ambil Tanda tu diambil daripada kalimah Wa salah Dia buang waw Dia buang lam Dan dia buang Eko suat ha, Cuba tuan-tuan tulis Kemudian padam waw Padam lam yang ujung Tinggal suat tengah dia Ha, itu jadi wasal hamzatul wasal. Ha, baik. Hamzah wasal ni dalam Quran Asam Usmani tak ada baris. Dia tak ada baris. Memang hamzah wasal tidak menerima baris. Apabila kita memulakan pada kalimah tersebut, macam mana kita nak bariskan dia? Nak bunyi dia a ke i ke u sebab dia tak ada baris. Maka kaedah dia secara umum yang pertama kalau selepas hamzah wasal itu huruf lam ha. kalau selepas hamzah wasal huruf lam maka automatik hamzah wasal tu dia baris atas al macam kalimah alhamdulillah alhamdulillah kalau tuan-tuan tengok alhamdulillah tak ada tak ada baris alham ha. kalau orang yang tak tahu dia akan macam ilham ke ulham ke ha. tapi jaranglah orang kata ilham ustaz ilham ada ha. Ulham pun jaranglah orang baca. Mesti dibaca Alham. Okey. Tapi kalau bukan huruf lam, selepas hamzah wasal bukan huruf lam, selain daripada huruf lam, maka kaedah dia ialah tuan-tuan kena tengok huruf yang ketiga. Ha, ini secara umum ya, secara umumnya gitu. Huruf yang pertama alif. Huruf kedua nun. Huruf ketiga ta. Huruf ketiga tu kalau dia baris atas ataupun dia baris bawah maka hamzah wasal tu dia jadi baris bawah ingat kalau huruf ketiga baris atas dan bawah maka hamzah wasal tadi dia baris bawah in kita tengok tadi ta kan baris atas maka dia jadi in kalau huruf ketiga tu dia baris depan kalau baris depan maka hamzah wasal tu dia jadi baris hadapan boleh ingat kalau sekali dengar tak ingat Lepas tu esok ngaji tak ingat dah apa Ustaz cerita lupa dah ha, Dia banyak kali kita ulang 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 selalu lama lama dia ingat Tapi untuk malam ni ingat Yang pertama nak tahu baris Hamzah wasal Kalau selepasnya huruf Lam Hamzah wasal tu baris atas Al Kalau bukan Lam Tengok huruf yang ketiga Kalau huruf ketiga tu baris atas dan baris bawah Dia jadi baris bawah In kalau huruf ketiga tu baris hadapan hamzah wasal tu jadi baris hadapan un ha boleh ingat ah ha? ha. sebab tuan-tuan kalimah yang dimulakan dengan hamzah wasal banyak dalam al-Quran ha. jadi kaedah tu kena ingat ha. kalau tak ingat kita baca merapun nanti okey jadi ti yang kedua kita belajar pada malam ni ialah bagaimana nak meletakkan baris hamzah wasal kita masuk ti yang ketiga iaitu terjemahan ataupun tafsir ayat yang kita baca. Semoga al-Quran yang kita baca itu bukan sekadar melintas di lidah kita tetapi juga mudah-mudahan ia singgah dalam hati kita, memberikan kefahaman, tadabur dalam jiwa kita, seterusnya dapat kita laksanakan dalam kehidupan kita insya-Allah. <tuh> ayat ke-16 yang kita baca pada malam ni. Kalau kita tengok renung sikit ayat-ayat sebelumnya bagaimana uh, uh, al-Quran mengajak kita untuk uh, memikirkan bagaimana kemusnahan alam yang mengerikan kita sebelumnya Allah gugurkan bintang langit semuanya maknanya berlaku kiamat pada ayat 16 ni al-Quran mengajak pula kita untuk menjelajah melihat uh, uh, kisah kebinasaan umat-umat terdahulu Ha hmm, jadi Al-Quran ingat kita nak tahu surah ni surah Makkiyah ataupun Madaniyah. Makkiyah tu ialah surah ataupun ayat yang diturunkan di Mekah. Ingat Makkiyah ialah surah ataupun ayat yang diturunkan di Mekah ataupun surah dan ayat itu diturunkan sebelum Nabi berhijrah. Itu Makkiyah. Madaniyah ialah surah yang diturunkan di Madinah. Ataupun surah yang diturunkan selepas Nabi berhijrah, itu Makkiyah malinya. Baik surah dan ayat-ayat Makkiyah kebanyakan dia berkisar tentang hari kiamat, tentang keimanan, akidah. dan kita nak tahu juga nak kenal ayat tu Makkiyah, biasanya ayat tu dimulakan dengan ya Nas. Ayat ha, ya ayuhan nas bila kita baca Quran ya ayuhan nas ubudu uh, itu ayat makkiyah ayat ini turunkan di Makki di, di, Mekah dan juga nak kenal ayat tu ayat makkiyah ialah ayatnya pendek-pendek ayat pendek-pendek ya itu biasanya diturunkan di Mekah ayat yang diturunkan di Madinah ni ayatnya panjang-panjang nak kenal lagi biasanya ya ayuhan ladzina amanu kalau kita baca Quran ya ayuhan ladzina amanu kutiba alaikumusiyam yang dimulakan ya ayyuhallazina amanu itu ayat yang diturunkan di Madinah. Dan juga ayat yang diturunkan di Madinah biasanya ayatnya panjang-panjang. Ha eh. Jadi kita tengok surah Mursalat ni surahnya ayat yang pendek-pendek. Jadi dan kisah-kisah yang berlaku sekitar surah ini ialah berkenaan tentang apa? Tentang hari kiamat, tentang umat-umat terdahulu, tentang pembalasan syurga neraka, azab dan sebagainya. Jadi ayat itu adalah surah itu adalah surah makkiyah, surah yang diturunkan fasa Mekah. Jadi sebab itulah kita tengok penentangan kaum Quraisy ketika mana Nabi sallallahu alaihi wasallam menyampaikan ayat yang diturunkan kepada mereka, mereka menentang, mereka tak beriman, mereka tak percaya adanya hari kebangkitan, mereka tak percaya ada syurga neraka, mereka tak percaya tentang ada pembalasan, azab dan sebagainya. Sebab tu mereka menentang Nabi SAW. Sebab benda tu semua benda yang tak nampak, yang tak logik. Bagi mereka benda tu tak logik. Ada ke dah mati boleh hidup balik? Tak, dia tak percaya. Itu berlaku penentangan kepada Nabi SAW. Jadi, Ayat surah Mursalat ini dimulai bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajak kita orang-orang yang beriman untuk memikirkan keadaan kehancuran dunia iaitu berlaku kiamat. Ha, kiamat surah Makkiyah. Dan juga pada ayat 16 Nabi Allah Subhanahu Wa Taala sekali lagi mengajak kita orang beriman memikirkan keadaan kehancuran umat-umat terdahulu. Alam nuhulikil awwalin Summanu nutbi'uhumul akhirin kadzalika naf'alu bil mujrimin waydu yawma idzil lil mukazzibin. Bukankah kami telah membinasakan umat-umat dahulu al-awwalin umat-umat purba kala banyak nabi-nabi yang Allah Subhanahu wa taala utuskan dan kebanyakan nabi yang Allah utuskan tu umat mereka itu umat nabi itu menentang nabi-nabinya menentang utusan Allah akibatnya Allah hancurkan mereka banyak umat-umat yang Allah hancurkan jadi Allah ajak balik kita lihat bukankah dulu aku pernah menghancurkan umat-umat yang menderhaka kepada Allah dan menderhaka kepada nabi ha Kedzalika naf'alu bil mujrim, kedzalika naf'alu bil mujmin, demikianlah kami bertindak terhadap orang-orang yang berdosa, berdosa. Jadi Allah melakukan tindakan ke atas umat yang berdosa itu dengan Allah hancurkan mereka. Wailu yawma iddin lil mukazzibin, kepada hari itu kepada para pendusta. demikianlah Bagaimana umat-umat terdahulu ramai di kalangan mereka gugur binasa dengan satu pukulan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah hancurkan sekaligus. Kemudian datang pula umat-umat selepasnya juga yang mendustakan Rasul, juga yang yang melakukan dosa, juga Allah hancurkan mereka. Ha, selepas umat-umat dulu, mereka yang menentang Nabi juga, Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam juga Allah hancurkan. Allah kalahkan mereka. Dan juga untuk sekian-kian kalinya sehinggalah hari kiamat siapa yang menentang Allah Subhanahu wa taala Allah akan hancurkan juga mereka dan di akhir pada ayat 19 itu Allah mengingatkan undang-undang ha, Allah Subhanahu wa taala iaitu Allah melakukan kecaman kecelakaan bagi siapa-siapa yang berdusta pendusta iaitu mereka-mereka yang tidak percaya terhadap janji-janji Allah Subhanahu wa taala ini. Hm, celakalah pada hari itu kepada para kepada pendusta. Ayat 20 sehingga 24. Ayat ni pula daripada Allah mengajak kita melihat kebinasaan umat-umat dulu, kali ini Allah mengajak kita juga untuk menjelajah meninjau bagaimana Allah Subhanahu wa taala mencipta kehidupan manusia mengikut perencanaan dan keaturan Allah, peraturan Allah dan bagaimana Allah mentakbir penciptaannya itu dengan sungguh rapi. Sama ada makhluk itu makhluk yang kecil ataupun makhluk yang besar. Allah mengajak kita melihat asal usul kejadian manusia. Alam nakhluqukum mimma immahin faj'alnahu fi qararin makin ila qadarin ma'lum faqadarna fa qadirun wailu yawma idhil lil Bukankah kami ciptakan kamu daripada air mani yang hina? Ha, jadi manusia itu tak payah, tak payah sombong sangat. Yang dia tu keturunan orang-orang yang mulia, jangan sombong sangat. Sebab semulia mana manusia tu semuanya sama diciptakan daripada apa? Kita semua daripada air mani bapa kita. Yang mana kata Allah kemudian kami letakkan di dalam tempat yang kukuh dalam rahim air mani yang yang disimpan dalam rahim ibu kita. Hinggalah sampai ke waktu yang tertentu Allah kata Berlaku perubahan demi perubahan Lalu kami tentukan perencanaan ke atasnya Dan kamilah sebaik-baik perencana kata Allah Dan celaka juga bagi siapa yang mendusta Dah Allah ajak kita melihat ke penciptaan manusia ni Tengoklah bagaimana kehebatan Allah SWT Allah mengajak perkembangan asal-usul kejadian janin yang aneh yang disaringkan dalam keterangan yang pendek setitis air mani yang hina diletakkan dalam rahim yang kukuh. Jadi jangan sombong sangat. Kita ni daripada setitis air yang keluar daripada kemaluan ayah kita. nah, ha, ajak gitulah cara kasarnya. Orang yang sombong-sombong ni. Engkau tu daripada daripada air yang kotor tak ada orang minum air mani. Nak kata air tu jijik, kotor. Keluar daripada pula kemaluan ayah masuk ke dalam rahim kita. Jadi jangan sombong manusia ni. Kemudian Allah simpan dalam rahim yang kukuh sampai satu jangka waktu yang tertentu. Dengan perencanaan Allah, air itu melaku peringkatan-peringkatan perkembangan yang halus. Sedikit demi sedikit, Allah cerita dalam Al-Quran. Menegaskan bahawa segala-galanya itu adalah berlaku dengan ni'mat dan kebijaksanaan Allah yang maha tinggi. Yang mengendalikan segala sesuatu dengan perencanaannya. Tetapi kenapa manusia itu tetap berdusta, melakukan kesombongan terhadap Allah Subhanahu wa taala, tidak percaya dan tidak beriman kepada Allah, melakukan kufur terhadap Allah. Allah kata celakalah pada hari itu kepada para para pendusta, orang yang tetap juga engkar, yang tetap juga kufur kepada Allah setelah Allah mengajak melihat penciptaan manusia. Ayat 25 hingga 28. Kali ini Allah mengajak pula kita untuk menjelajah melihat keadaan bumi Bagaimana perancangan Allah Subhanahu wa taala terhadap manusia dan bagaimana dia mengadakan bumi, ciri-ciri yang tertentu yang memberikan kemudahan dan keselesaan kepada makhluk yang berada di atas muka bumi itu. Alam alam naj'alil arda kifata ahya'a wa amwata wa ja'alna fiha rawasiya shamikhati wa asqainakum ma'an furata wa ilu yawma idhil lil Bukankah kami jadikan bumi Allah ajak kita lihat, tengok bumi ini. Allah jadikan bumi ini sebagai wadah untuk yang mengumpulkan. Sebab di bumi inilah kita dikumpulkan, dihidupkan. Kemudian di bumi juga nanti kita di, di, dimatikan, ditanam. Tak ada orang tanam ke atas langit, semua tanam atas dalam bumi. Jadi di bumi ini, atas bumi Allah kumpulkan manusia. Di dalam bumi juga Allah kumpulkan manusia. Orang-orang yang hidup dan orang-orang yang mati dan kami jadikan padanya gunung-ganang yang tinggi di bumi ini Allah ciptakan gunung-ganang yang mana dengannya itu Allah Subhanahu wa taala kukuhkan bumi ini dan kami berikan kamu minuman air yang tawar celakalah pada hari itu kepada para pendusta jadi tidakkah Allah Subhanahu wa taala mengajak kita ini melihat bumi yang Allah ciptakan ini Allah kumpulkan semua penghuninya sama ada yang hidup ataupun yang mati Allah ciptakan bukit-bukau gunung ganang, kemuncak-kemuncak yang tinggi, berkumpulnya awan yang besar, kemudian mengalirnya air daripada awan yang awan yang besar itu air yang tawar, yang nyaman dengan yang kita boleh minum dan menghidupkan tumbuh-tumbuhan. Jadi tidakkah semua itu berlaku dengan perancangan Allah, dengan kudrat Allah, dengan hikmat dan takdir Allah Subhanahu wa taala yang maha bijaksana? Kenapa kita ini manusia masih lagi tidak mahu beriman kepada Allah, tidak mahu takut kepada Allah setelah Allah menciptakan segala-galanya dengan penuh bijaksana tetapi masih lagi ada manusia yang kufur, masih lagi ada manusia yang berdusta yang tidak beriman kepada Allah maka Allah kata celakalah pada hari itu kepada para-para pendusta. Insya-Allah sikit lagi pada ayat 29 hingga 34 kita akan sambung selepas uh, azan insya-Allah. InsyaAllah tuan-tuan kita tengok redungan yang terakhir pada uh, ayat yang kita baca pada malam ni Iaitu ayat 29 sehingga 34 Setelah Allah subhanahu wa ta'ala menayangkan kepada kita pemandangan-pemandangan uh, Berkaitan dengan penciptaan-penciptaan Allah subhanahu wa ta'ala Kemudian pada ayat ini Allah mengajak kita untuk melihat uh, Pemandangan yang mana memberikan mudah-mudahan akan memberikan kesan kepada diri kita di mana Al-Quran tiba-tiba berpindah kepada pemandangan hisab iaitu hari perhitungan dan juga pembalasan Allah Subhanahu Wa Taala iaitu di hari di padang mahsyar nanti di akhirat nanti. Di mana Allah kita mendengar perintah Allah Subhanahu Wa Taala yang mengerunkan. Allah memerintahkan dengan perintah yang sungguh mengerunkan kepada siapa? Kepada orang-orang yang berdosa. Orang-orang yang mendustakan tentang adanya hari kebangkitan, adanya hari pembalasan. Masa dunia dulu mereka melakukan dosa Tidak percaya tentang adanya pembalasan Tentang adanya azab Pada hari itu Allah halau mereka Allah, Allah halau mereka menuju ke nerakanya Jadi perintah suruhan Allah itu diselebungi dengan kecaman yang pahit Dan juga penyeksaan jiwa orang-orang yang berdosa itu Allah kata apa? In taliqu ila ma kuntum bihi tukazzibun. انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب لا ظليل ولا min al اللهب Pergilah kamu Allah halau Pergi kamu menerima azab yang dahulunya telah didustakan oleh kamu Pergilah kamu berteduh di bawah bayangan asap neraka yang bercabang tiga Yang tidak meneduhkan mereka dan tidak pula menahankan mereka dari julangan api neraka Setelah manusia dihimpunkan di padang mahsyar Perhimpunan di padang mahsyar juga sesuatu yang sangat mengerikan berhimpun di padang mahsyar seorang demi seorang dihisab dan dihitung oleh Allah Subhanahu wa taala Allah tayangkan satu demi satu perlakuan kita sama ada baik ataupun buruk penyiksaan menanti ketibaan dihisap itu juga satu penyiksaan bila dah sampai dihisap, orang yang berdusta itu, itu dihalau oleh Allah Subhanahu wa taala dihalau ke mana Setelah selepas mereka diazab dengan hari pengadilan yang panjang, mereka dihalau menuju kepada azab Allah Subhanahu wa taala. In taliqu ila ma kuntum bihi tukazibun. Pergi kamu untuk apa? Untuk menerima azab yang dulunya kamu lusterkan. Kamu main-main, kamu tidak beriman, kamu tidak percaya tentang adanya keba, adanya pembalasan dan azab. Pergi kamu untuk menerima azab kamu dan azab itu sebenarnya telah pun disediakan di hadapan kamu sekarang kata Allah in taliqu ila zillin zi pergilah kamu berteduh di bawah bayangan asap neraka yang bercabang tiga tuan-tuan neraka ni ha? walaupun disebutkan di situ ialah bayangan kita ni ke atas muka bumi ni bila ada bayang tu kita rasa seronoklah sebab dapat berteduh tetapi dalam neraka walaupun ianya ada minuman, walaupun ianya ada makanan, walaupun ada bayangan, jangan sangka dalam neraka itu bayangan itu merupakan nikmat. Jangan sangka minuman dalam neraka itu merupakan nikmat. Jangan sangka makanan dalam neraka itu merupakan nikmat. Semua yang ada dalam neraka itu merupakan azab walaupun Allah kata zillin bayangan. Sebab kita hari ini bila kata bayang seronok, teduh, sejuk. Ha, rupanya bayangan dalam neraka adalah merupakan bentuk azab Allah Subhanahu wa taala. Asap yang panas yang membakar asap sahaja dah panas. Ha iaitu bayangan asap api neraka yang pucuknya menjulang-julang bercabang tiga ia adalah bayangan teduh yang mencekik pernafasan. Macam kita kalau rumah terbakar Asap tu kalau penuh tu bukannya asap memberikan nikmat tetapi asap yang akan mencekik pernafasan kita yang panas yang menyelar dan membakar tubuh-tubuh manusia. Allah halau kita pergi halau orang-orang yang berdosa pergi ke bayangan tersebut untuk mendapat azab dan seksa Allah Subhanahu wa taala. Bayangkan, asap sahaja pun sudah membakar belum lagi apinya. Ia dinamakan bayangan teduh sebagai lanjutan daripada penghinaan dan sendaan Allah Subhanahu wa taala yang memberi angan-angan mendapat bayangan teduh tetapi di sebaliknya mereka mendapat api neraka jahanam. Pergilah kamu Allah halau orang-orang yang berdosa dan berdusta itu. Pergi kamu. Kamu tentu tahu ke mana iaitu menuju ke nerakanya. Eh? Innaha tarmi bi syaralin kal kaannahu jimalatun suf. Sesungguhnya neraka itu api neraka itu akan melontarkan bunga-bunga api yang sebesar istana. Ia kelihatan seolah-olah untuk-untuk kuning. Bunga-bunga api Bukan api itu, yang percikan- percikan api itu. Nah, ha, kita nampak macam percikan bunga api. Percikan itu melambung-lambung berturut-turut. Setiap bunga api itu sebesar rumah batu, ha, besar. Itu baru percikan, belum apinya lagi. Eh, yang ke- yang mana orang Arab kebiasaannya bila ada rumah yang dibuat daripada batu, mereka akan panggil itu istana. Jadi nak kata rumah-rumah yang dibuat daripada batu itu baru percikan api daripada api neraka pun sudah besar dan mem, dan mengerikan bayangkan bagaimana api neraka yang sebenar api neraka itu sendiri yang yang mencemecikkan bunganya itu sudah tentulah lebih dahsyat daripada percikan-percikan bunga api tersebut dalam saat hati diselubungi perasaan ngeri itu datang pula kutukan Allah Subhanahu wa taala di akhir ayat 34 Allah ha melakukan kutukan kepada orang-orang yang berdusta wailul yauma idzil lil mukazzibin celakalah pada hari itu iaitu pada hari kiamat nanti kepada para pendusta orang-orang yang tidak beriman kepada Allah yang berdosa tuan-tuan dan puan-puan sidang jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala semoga ayat yang kita baca pada malam ini memberikan sentuhan dalam hati kita untuk sentiasa kita yakin terhadap azab Allah Subhanahu wa taala yakin tentang ancaman-ancaman Allah Subhanahu wa taala bahawa sungguhnya semua yang Allah Subhanahu wa taala nyatakan itu adalah benar maka marilah kita pelihara diri kita daripada dibakar oleh api neraka yang yang dahsyat itu semoga Allah Subhanahu wa taala pelihara diri kita keluarga kita daripada menjadi bahan bakar neraka Allah Subhanahu wa taala sama-sama kita akhiri dengan bacaan doa bismillahirrahmanirrahim Allahumma arhamna bil Qur'an وجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جاهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار wajal hulana hujjatain ya rabal alamin aku qul qul hadha wa astaghfirullahal azim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh insyaallah kita berikan beberapa minit untuk kita sama-sama tunaikan solat sunat sebelum insyaallah